left, cut. Eight right, four. Seven right, nine. 80. Seven left, cut, eight. 100. Six right. Six left. Five right. 170. Nine right, into nine left. 70. Two right. Finish.
passing. 40. 6 right. Slightly right. 40. 8 left. 30. 2 right. Backwards. 7 left. 30. 2 left. 4. Very long. 80. Middle. 120. 8 right. Long. Finish. Thank you.